Hi everyone,
Lain bang kita bicaraan TikTok tu lah. Nah, ada TikTok mai ya. Okay, mang. Barap apa sahaja sokla ya. Absen barap, absen barang. Jadi mang. Nah, ada. Ya, mai ha, mo. Nanti, ya ni degi ya, nanti sah. Nah, song. Nampak kencing mana ya sweeter, kau sendiri kencing mana like kat China, rok comment box, comment box so agan China ni. Nama ya selar ni mungkin agan China. Tapi mana sih mana video kau cak cik ni ni nak senangkan di kon tiada. Tapi mana, remind mau video ni senangkan China. Merry Christmas and bye bye.